bersua kembali. Baik, ini perkhabaran gembira yang kami dapat daripada rakan-rakan petugas RTM Melaka. Pericanya perkembangan dari sana, kita bersama dengan Nur Amalina Abdul Halim. Amalina, silakan. Ya, Atika, RTM Melaka mengungguli kategori anugerah kandungan radio cemerlang iaitu emas, perak dan gangsa pada anugerah Media Melaka 2021 yang berlangsung malam tadi. RTM Melaka turut memenangi anugerah personaliti media cemerlang serta anugerah khas Ketua Menteri Melaka. Anugerah emas dimenangi Raihan Rahim menerusi program Melaka Bersejarah Menggamit Dunia. Perak, Nur Amalina Abdul Halim dengan berita Arah Kiblat, manakala gangsa dimenangi Muhammad Azizi Syahril Abdul Razak menerusi program Persada Pantun. Masing-masing membawa pulang wang tunai RM3,000, RM1,500, RM750 beserta piala dan sijil penyertaan. Sementara anugerah personaliti media cemerlang kategori emas dimenangi Nurul Ashikin Abdul Halim dan pengarah Muhammad Yusni Muhammad Ali mewakili RTM Melaka menerima anugerah khas Ketua Menteri Melaka. Masing-masing membawa pulang wang tunai RM1,000, piala dan sijil penyertaan. Alhamdulillah, terima kasih kepada Kerajaan Negeri atas penganugerahan ini dan saya insya-Allah selepas ini saya akan memberikan laporan-laporan yang terbaik khususnya untuk penonton di RTM. Dan terima kasih juga kepada semua rakan-rakan di RTM Melaka dan juga kepada semua editor di Angkasa Berita. Perasaan alhamdulillah sempena dengan Hari Radio Sedunia, jadi memberikan inspirasi kepada kami penyampai-penyampai radio Melaka FM untuk terus memberikan yang terbaik, terutama dalam memberikan impak yang positif kepada masyarakat. Apa harapan saya dengan kemenangan pada malam ini, rakan-rakan kita semua dari RTM memberi harapan dan motivasi kepada semua kita punya kaki tangan untuk menghasilkan karya lebih kreatif, berdaya saing lagi di masa akan datang. Anugerah disampaikan Ketua Menteri Datuk Seri Sulaiman Mat Ali.